Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada bangsa mekanika. Bertemu lagi kita hari ini untuk review satu lagi kereta elektrik yang penting akan masuk ke pasaran Malaysia tidak lama lagi. Tapi seperti biasa, kita kena tengok sikit lah dia punya sejarah belakang-belakang dia. Kalau kita bercakap pasal kereta elektrik dekat Malaysia ni, kerajaan jangka pada 2030 akan ada sebanyak 15% Pasaran kenderaan adalah EV dan pada 2050 mereka menjangkakan 80% adalah kereta EV. Wah, oh, benda ni boleh jadi ke tak boleh jadi ni? Itu kita tidak akan tahu. Mungkin terlalu optimistik tapi pada hari ini kita nak tengok yang ini. Proton Emas 5. Kalau anda masih ingat waktu kami ke Bangkok dulu, kami pernah tunjukkan yang ini Ha, Jili Geomi ni ada dekat Bangkok yang datang dekat sini nama dia Proton Imas e Fai. Ada dalam video yang dekat atas sana. Anda boleh tengok, tak ada camouflage macam ni. Penuh gambar boleh nampak. Jadi, waktu itu Proton belum umumkan lagi mereka nak masuk yang ini. Tapi kami dah ada, dia punya info lah. So, basically ia adalah kereta yang hampir saja sama. Ini adalah pre-production car yang betul, belum betul-betul 100% lagi lah. Tapi, basically inilah kereta Yeah. Ha, kalau kita tengok dari sudut saiz, saya rasa saiz yang paling ideal untuk menjadi sebuah kereta EV bandar Yang maksudnya kita pakai memang hari-hari untuk jimat penggunaan elektrik Tak ada rim sebesar gajah yang menjimatkan minyak kononnya tapi makan bateri banyak sangat Jadi ini yang sebenarnya saiz yang paling ideal Saiz sekitar Myvi, Honda Jazz, Toyota Yaris, Ativa macam itulah Hatchback segmen B Proton Imas 5. Kalau kita tengok dari sudut design, size, size macam yang saya bagi tahu lagi lah. Kalau dari segi design, yang ini mungkin anda tak berapa nampak tapi ada satu lagi unit yang dia tak ada camouflage cuma yang itu kami tak boleh tunjukkan sebab ia dilarang sama sekali oleh Proton. Jadi yang ini kalau letak sebelah-sebelah dengan Imas 7, kalau orang bagi saya pilihan, saya suka yang ini. At the first place, cinta pandang pertama. Saya rasa proportion badan dia yang ini lebih cantik lebih dinamik maksudnya jarak antara tiang A habis dengan depan ni front overhang dia dan juga belakang maksudnya dari segi design tu sendiri dia tidak nampak ada satu sudut yang kadang-kadang bila kita tengok kereta tu depan lawa belakang sengit sikit dia nampak kelakar ah ha, dia nampak bagi saya Proton Imeja 7 tu dia belum cukup proportion dia belum cukup sempurna tapi yang ini saya rasa dia kena especially kalau anda tengok dekat bahagian tepi dia bumbung dia tu dia macam ada terapung sikit. Saya rasa dia memang ambil inspirasi sedikit sebanyak daripada Smart. Ha, kalau kita tengok kereta-kereta Smart, hashtag 1, hashtag 3, boleh nampak bumbung dia floating yang cantik, yang tidak mengorbankan bahagian dalam dia. Alright? Itu dari sudut design. Dari segi features uh, lampu LED depan belakang full ada apa semua itu kita tidak perlu pertikaikan dan saya rasa by default kita tak payah cerita pun kalau bercakap tentang kereta teknologi daripada China sebab dia orang akan membuat sesuatu yang daripada ground out sampai menjadi satu base model pun dengan features yang cukup yang sangat-sangat diperlukan oleh pembeli-pembeli pada hari ini ha, uh, kereta ni dia akan bersaing dengan Pro 2 EV dan juga Wuling Bingo dan juga BYD atau tu ha. itu berada dalam satu kelas ah ha. tapi of course sebab kereta ni di manufacturer dekat sini dia ada banyak insentif dan dia should be lebih murah daripada pesaing-pesaing yang kita sebutkan tadi kecuali mungkin sama harga dengan produk EV berapa harga dia kita tidak akan tahu lagi ah ha. sampai hari dia akan dilancarkan pada suku keempat tahun ini alright kita nak tengok spek teknikal dia sikit okey biasanya bila kita bercakap pasal EV economical kebanyakannya motor diletak dekat bahagian depan because nak ekonomi tapi bila letak dekat depan Dia akan ada kekurangan sikit Dari segi handling Dari segi weight distribution Apa semua Yang ini Proton uh, Geely juga Dia decide untuk letak motor tu Dekat belakang Sedikit pelik Kalau kita tengok pada Configuration untuk sebuah EV yang Dia buat untuk ekonomi Tapi whatever alasan dia Bila dia letak dekat belakang Dia gabungkan dengan Suspension multi-link Jadi kalau dekat belakang Dengan torsion beam Memang itu disaster. Ha tapi letak dekat belakang motor dan juga suspension mesti link should be kereta ni sedap bila dia bump and rebound. Dia tidak bottom out sepatutnya. Tapi kita tak akan tahu. Kecuali kita bawa kereta ni. Ha biasa tak kalau kita naik dekat bumper, dekat jalan berlubang apa semua, bila ada orang dekat belakang dia bottom out. Bila kita masuk dalam slope, zoom. Dia si turun habis. Kita rasa macam spring tu mengentak habis sampai atas jalan. Ha dan kalau multi link should be tidak berlaku benda tu. Alright? spek teknikal ni saya kena baca lah sebab terlalu banyak dan kami tak ada banyak masa untuk study benda ni. Dia ada dua saiz bateri. Okay. According to Proton ada saiz 30kW dan juga 40kW bermaksud ada dua spek lah. Untuk 30kW tu, dalam ujian WLTP dia boleh jalan 225km. Agak rendah lah. Bukan agak rendah. Memang rendah untuk standard hari ni. Sebab dalam real world should be dalam 100 lebih je tu. 170, 100 80. Anyway, mungkin dia target untuk pembeli-pembeli asas yang orang gunakan untuk pergi balik kerja saja dalam bandar saja. Tapi, dia ada lagi satu premium variant. Okey, yang ini dia boleh jalan sehingga 325 km untuk ujian WLTP. Kalau dalam uh, reality sebenar should be like 280, 290 macam itulah Dan unit-unit uh, ini semuanya menggunakan bateri daripada CATL lah. Memang kita tahulah antara bateri yang bagus supplier daripada China untuk charging speed bateri besar dia boleh terima keupayaan OBC dia 71 kW bateri kecil dia 53 kW namun untuk charging tadi duration dia sama because yang besar tadi bateri dia besar yang kecil bateri kecil jadi bateri kecil ni cepatlah sikit penuh dia anggaran charging dia daripada 30% sehingga 80% mengambil masa 21 minit menggunakan DC charger sebab dia punya Uh, bateri tu kecil dan juga besar uh, besarlah untuk AC kedua-duanya menggunakan uh, OBC 6.6 kW ini kalau kita uh, charge dekat rumah okey dia punya penjana dia punya motor dia 115 PS dan 150 Nm hmm, tak power abang bro kalau kita beli kereta EV memang kita nak kereta yang menjimatkan tak pernah lagi dalam hayat saya bawa kereta EV saya nak cepat habis besi tak kita akan bawa secermat mungkin untuk pastikan kita dapat range yang paling tinggi sebab itulah tujuan EV dibina untuk menjaga alam sekitar kalau kita beli EV tapi kita nak laju saja dia tidak boleh corner dia hanya laju di jalan lurus saja sebab belum ada lagi kecuali uh, Taycan EV-EV lah. biasa ni dia lurus je lah ha, okay. so memang kena dengan sifat dia juga dan terima kasih bagi rim 16 inci dan tayar high profile 70 siri ini kau buat EV Tapi rim 20 Dengan tayar 20 siri Terentak-entak Dalam kereta buat apa Kita nak kereta yang Jimat minyak Dan selesa Dan juga maintenance rendah Ini nak tukar tayar pun murah Lebih kurang tayar Myvi bukan Lebih kurang tayar Tayar biasa lah Dalam 2-300 Kita dah boleh dapat Alright uh, Basically Pecutan dia okay. Bila dia pakai uh, teori ekonomi untuk membuat EV jadi dia tak dia tak adalah cerita pasal 0 to 100 dia jalan berapa dia cuma cerita 0 to 50 dia 3.9 saat maksudnya apa? bila dia bagi nombor-nombor macam ni maksudnya bila kita nak accelerate especially bila kita nak memotong atau kita nak keluar sempang atau daripada traffic light atau daripada whatever uh, itu yang kita perlukan kita perlukan instant torque di bawah yang tidak terlalu melompat-lompat sangat sebab Kebanyakan EV dibina dengan cara yang salah. Kalau tak setuju tak apa. Kebanyakan EV dibina dengan tok yang melampau-lampau yang mana kita tidak akan pakai pun dan akhirnya mungkin akan membahayakan pada pemandu-pemandu yang tidak biasa. Pemandu-pemandu yang dulu bawa kereta macam Avanza yang tekan separuh baru dia jalan sekarang tekan sikit je boom melompat mungkin dia langgar budak grab motor. So ini space dekat bahagian dalam E-Mas 5 Akhirnya kita dapat tengok interior dia Jadi Aa, yang ini spek ni dalam warna putih. Kita tak tahu berapa varian, berapa jenis interior trimmer yang ada. Tapi saya nak tunjukkan dia punya space. Seperti biasa ini adalah kereta elektrik. Dia memberi kelebihan sebab dia tidak banyak komponen-komponen yang terpaksa dimasukkan enjin lah, suspension lah, apa dia punya shaft lah, whatever kan. Jadi dia basic saja, bateri, motor dan juga aa, sistem charging lah. Bahagian belakang, seat ni saya dah aa, tetapkan dekat position saya memandu. Ini SUV segment B. Boleh nampak space saya banyak. Cuma nya memang kelihatan agak ketara jugalah lantai dia tinggi. Lantai dia kata cuma bateri dekat bawah tu dia angkat sikit lantai ni menyebabkan kita rasa sedikit squatting. Tapi saya 178 cm, saya tinggi. Kalau orang rendah saya rasa tidak ada masalah langsung untuk space dekat bahagian belakang. Untuk space bawa barang banyak tu. Ke? Okey. Kereta ni rear wheel drive. Maksudnya dekat tayar belakang dia ada motor. Dahlah rear wheel drive dia ada Multi-link Multi-link ni satu sistem suspension yang kompleks Dia ada banyak linkage Ada banyak komponen yang menyebabkan dia memakan ruang Kebiasaannya Multi-link dia akan makan space dekat bahagian boot Amazingly Kereta ni tak Dia ada 375 liter dekat bahagian boot belakang Saya start dah kagum dah. Itu dekat bahagian belakang. Ada lagi space yang boleh diletakkan barang iaitu frang dekat depan. Sebab motor dekat belakang, depan tak ada motor, kosong. Boleh dapat 70 liter space untuk letak barang dekat depan. Menajubkan. So kita dekat bahagian pemandu. Dia ada dua skrin utama lah. Skrin dekat tengah yang basic. Dia punya info-info yang kita perlukan. Ini sebenarnya ada dah bagus, tak payah head up display yang ini lebih bagus kalau anda tanya saya sebab saya tak berapa suka head up display saya lebih suka physical meter macam ni dan juga skrin yang saya rasa dalam industri untuk kereta kategori ni size ni harga ni dia paling besar 14.6 inci dan juga bukan saja dia besar tapi juga kami dibagi tahu dia menggunakan processor grade automotive okay. processor untuk infotainment ni dia ada banyak dia ada grade handphone grade untuk tablet laptop tapi Great Automotive biasanya dia ada beberapa ciri lain. Contohnya dia tahan panas, dia tidak lag apa semua. Itu diberitahu oleh Proton lah Sehingga kita dapat test kereta ni kita tak akan tahu benda-benda tu. Ha, tunggu kan bila ada unit test drive bila kami dijemput untuk media test drive apa semua kami akan uh, komen dekat bahagian tu. Untuk benda-benda basic eh cuba anda tengok dia punya kulit masuk je kita buka je kereta dalam ni kita rasa kereta tu kereta mahal. Padahal dia masih lagi pakai ada tempat-tempat pakai hard plastik tapi untuk size dia untuk finishing macam ni saya rasa China je yang boleh bagi benda-benda ha, packaging macam ni kan ha, space apa semua two tone steering pegang switch switch tu rasa sedap dan ha, untuk anda yang mungkin ha, berumur seperti saya yang tidak suka ketiadaan switch switch ha, physical berita malam sebab memang tak ada switch physical cumanya ada benda basic maksudnya gear selector ada ha, ni macam style BMW baru jadi basic untuk masuk gear untuk reverse untuk neutral parking semua ada dekat sini dan juga aircon. Ini kritikal tuan-tuan sebab kita tak nak menggunakan 18 langkah hanya untuk menghidupkan aircon di sebuah negara yang panas seperti Malaysia. Jadi kita masuk, kita start, kita terus nak tekan aircon. Jadi basic aircon, hazard light semua ada dekat sini. Tahniah, ha tidak menghilangkan suis-suis begini. Tapi kalau uh, kita lihat secara keseluruhan, saya harap saya harap Proton akan buat kala. Ah ha, lantai dia okey semua seat dia ni. Ini kala ni sekejap je nampak fotonya. Lah. Saya harap untuk varian tertinggi biasanya dia akan bagi kala-kala macam ni ah beige, kala, kala mewah kan. Tapi harap-harap dia juga boleh bagi kala gelap. Kalau dia bagi kala gelap, kalau saya beli. Kalau dia bagi kala cerah. Kalau tak ada pilihan saya belilah juga. Kalau saya cari pada harga macam ni kan. Okey, uh, itulah tadi cerita kita tentang proton E masuk. So, mungkin maklumat yang anda dapat pada hari ini tidak 100% sempurna sebab masih lagi uh, banyak benda yang belum lagi diceritakan, didedahkan oleh proton. Sebab kereta ini akan dilancarkan tidak lama lagi. Okey. Jadi sebenarnya kereta ni untuk siapa? Untuk sesiapa saja yang mampu tapi Proton target untuk dua pembeli utama yang Pertama orang yang mungkin baru memulakan kerja, mungkin graduate baru ah, siap buat PhD apa semua Dia nak sebuah kereta yang digunakan daily, bersih, elektrik nah, Jadi untuk career starter lah Atau untuk hmm, keluarga muda, yang family Mungkin dia dia baru kahwin atau dia ada anak seorang, dua orang yang masih tidak memerlukan dia kepada kereta yang besar Dia tak perlu nak beli Imas 7 Ataupun X70 Ataupun X90 Dia perlukan sebuah kereta bandar Atau mungkin dia balik kampung naik flight Atau dia naik uh, bus contohnya Atau dia naik, dia naik uh, kereta api Kereta kebal atau sebagainya kan Jadi itulah target pembeli dia Jadi secara overall Saya rasa Sebab harga tak ada lagi nah, Nak teka pun tak tahu nak teka berapa Saya rasa kereta ni adalah EV yang bakal menjadi game changer dekat Malaysia. Sebab kalau sebelum-sebelum ni EV ni benda yang mahal dan ada orang tanya. Ha, saya jawab saya siap, siap. Kenapa EV ni tidak mampu milik? Kenapa EV semuanya mahal-mahal? Because sebuat semua pengeluar kebiasaannya dia menggunakan model-model premium yang untuk kereta buyer yang mampu beli benda mahal supaya dia dapat modal dan dia buat kereta yang lebih murah. So itu teori yang paling mudah untuk kita ceritakan lah. so selepas lama-lama-lama-lama-lama ni lahirlah makin lama makin murah dan kereta EV yang semakin mampu milik. Jika anda berminat ataupun mungkin tengah duk servis-servis nak beli EV daily yang performance 0 to 100 1.5 saat tu tak payah beli. Kena cari yang macam ni, yang jimat macam ni. Jadi mungkin anda boleh tunggu. Saya tak tahu bila video ni keluar tapi saya rasa berbaloi kalau tunggu imas ni di pasaran.